KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera kepada anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya lagi, Wani Keri. Okey, baiklah sebentar tadi anda baru je sama-sama kita semua membuat latih tubi untuk penjagaan muka dan dandanan rambut kertas satu. Tapi untuk kali ini satu lagi subjek yang sangat menarik Yang Wani pun sendiri sangat minat untuk belajar Iaitu subjek landscape dan nursery kertas satu juga Okey, baiklah Sebelum kita lanjutkan dengan pembelajaran kita hari ini Seperti biasa lah Sebelum kita mulakan Wani nak pesan kepada anda semua Untuk sentiasa menjaga SOP anda Bagaimana caranya? Sentiasa basuh tangan Pakai hand sanitizer Pakai pelitup muka Dan paling penting jaga jarak sekurang-kurangnya 1 meter Okey, baiklah sekarang ini mungkin ada daripada anda yang tidak sabar untuk tahu siapa pula guru kita kali ini. Adakah guru perempuan atau guru lelaki? Apa kata kita saksikan dulu profil guru kita pada hari ini. adab faham amal. Itu dia moto pilihan guru jemputan kita pada hari ini. Kita bawakan di studio bersama dengan kita. Assalamualaikum Cikgu Zaharudin. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini dia guru kita ataupun kita boleh panggil Cikgu Zahar ya. Ya saya. Selamat datang ke studio Cikgu. Ya. Cikgu Landscape dan Nursery mempunyai pengalaman selama 29 tahun ya, saya. dalam bidang ini. Ya. Mungkin Cikgu boleh memberikan pengenalan kepada mereka yang mungkin tidak tahu sebenarnya Landscape dan Seri ini membincangkan tentang apa skop pembelajaran ini Cikgu. Okey, jadi untuk mudah faham kepada semua pelajar yang berada di luar atau yang bersama-sama kita pada hari ini uh, yang disebut landscape ini apa sahaja yang kita lihat uh -huh. sama ada pokok-pokok ataupun tumbuh-tumbuhan yang berada di atas permukaan bumi. Uh -huh. Jadi, atas bangunan itu kita kata landscape. Ya. Yeah. Kalau kita kata negeri di mana pokok-pokok dibiak dijaga uh -huh. dibesarkan sebelum kita pindahkan ke tapak penanaman. Okay. Itu secara ringkas lah berkaitan dengan landscape dan negeri. Uh Haa. -huh. Itu dah, cikgu dah berikan secara ringkas Apa itu landscape dan nursery Jadi landscape ni cikgu Seperti yang kita tahu Macam siapa yang suka uh, Macam bela ikan kan Dalam akuarium tu pun Landscape kan namanya cikgu uh, Apa saja yang kita lihat uh -huh. Berada atas bukan bumi Apa saja uh, Apa saja <laughs> Jadi semua sama-sama ada Yang kita lihat itu cantik Ataupun tidak okay. Benda itu abstract As uh, okay. Mungkin saya kata cantik Wani kata tidak uh -huh. uh, kan? Jadi terpulang kepada individu Tetapi yeah. berdasarkan apa permintaan orang mm -hmm. Kalau kita seronok sendiri Kita pakai sendirilah Ya yeah, ya yeah. okay. Yang paling penting cikgu Kalau saya nak buat landscape kat rumah Saya boleh panggil anak murid cikgu lah, kan? Insya Allah <laughs> Insya Allah oh, Tunggu ya. saya panggil cikgu Tapi sendiri Tapi ada ah, Dekat sikit lah. ah, Tak ada masalah okay, Itu kita Allah. bincang nanti Okey <laughs> Okey <insya Allah. laughs> okay, cikgu Sekarang ini jom Saya nak bawakan cikgu ke sini Ya yeah, insya Kita nak uh, Buka Mas dulu simpan Dalam tempat penyimpanan Ha, lepas tu bila kita dah simpan dalam bekas, cikgu boleh simpan dalam poket kalau okay, cikgu ada poket. Lepas tu, ha, sekarang ni kalau cikgu dah simpan mask, kejap lagi kita nak pakai hand sanitizer. Tapi sekarang ini cikgu, kita nak berehat dulu lah seketika dan kembali dalam Road to Success SPM 2020. Okay. Didik TV KPM Didik TV KPM Kalau kita lihat, uh, subjek ini menjadi pilihan lelaki hmm. Kerana mungkin dia menggunakan banyak uh, tenaga okay. Kerana berada di luar hmm. Dan nanti kita lihat apa maksudnya pendidikan vocational itu sendiri ha, Nanti yeah. kita tengok slide kita ya Okey boleh, kalau cikgu pun sudah bersedia Sekarang ni pun pelajar kita masih belum sampai ke studio lagi <laughs> Kalau cikgu dah bersedia, kita boleh mulakan sesi pembelajaran kita pada hari ini Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Syukur Alhamdulillah sama-sama kita dapat uh, bertemu dan berjumpa dan berbincang sedikit perkongsian ilmu berkaitan dengan uh, akhir SPM 2020 MPV Landscape dan Nursery. Mm -hmm. okay. Jadi sebelum kita mulakan eh, apa yang ilmu yang saya nak sampai, yang nak kita kongsikan bersama, saya suka mengatakan bahawa adab, faham dan amal ini adalah satu perkara yang ...perlu kita titik beratkan di dalam semua keadaan mm -hmm. yang mana disebutkan amal itu adalah perbuatan perkataan yang secara harmoni ya yeah. berhubung kait dengan alam sekitar yang mana kesopanan itu di diutamakan. Mm -hmm. Kemudian faham, faham itu maksudnya kita memahami apa kehendak adab itu. Ya. Yeah. Yang belusnya kita memerlukan amal. Amal itu adalah perbuatan ya. Mm -hmm. Jadi faham itu pengetahuan amal itu adalah perbuatan. perbuatan. Ya, jadi umpama orang kata aa, pokok tanpa buah apalah nilainya, ya. Yeah. Ha jadi kalau kita ada ilmu tapi kita tak amalkan dia tak jadi apa-apa. Mm -hmm. Okey, seterusnya sebentar berkaitan dengan pengalaman saya mengajar ya, hampir 29 tahun mm -hmm. dan untuk subjek MPB ni saya dua selama 20 aa, 17 tahun saya mengajar. 17 tahun untuk subjek MPV. MPV saja okay. kerana subjek ini pun subjek yang baru. Aha, subjek ya, yang ya. baru eh. Ya. Okey. Okey. Okey, seterusnya okey inilah ya gelagat-gelagat pelajar kita yang berada di sekolah ya. Uh -huh. Sentiasa seronok berada dalam keadaan uh, bekerja dan belajar ya sama-sama guru dan para pelajar ya. Yeah. Okey, dengan amali. Okey, seterusnya kita berkenalan dengan subjek yang akan kita pelajari pada hari ini iaitu MPV Landscape dan Nursery. Mm -hmm. MPV ni, ni tahu apa maksud MPV tu? Mata pelajaran vocational. Okey, pandai betul, tepat. Saya ingatkan baru <laughs> pelajar orang kata MPV ni adalah multi purpose vehicle. Ulan. Oh, ya, dia masuk hutan, dia keluar hutan, off road, ya, dan uh sebagainya. -huh. Mata pelajaran vocational. Vocational bila kita sebut vocational ini bermaksud pendidikan vocational... pendidikan berkaitan dengan kemahiran mm -hmm. ya pendidikan berkaitan dengan kemahiran yeah. ya jadi pelajar yang belajar mata pelajaran ini dia berkemahiran dalam bidang laskap dan Nursing. nursery. ya mm -hmm. itu dari segi pendidikan maksud pendidikannya mm -hmm. kalau kita lihat falsafah hanya pula ya falsafah pendidikan vocational itu apa ya melahirkan tenaga kerja mahir dan separuh Mahir itu adalah falsafahnya. Mm -hmm. Jadi bermaksud pelajarnya boleh keluarannya adalah dalam bentuk semada untuk mahir ataupun uh, separuh mahir ya berdasarkan mm -hmm. tahap pembelajaran mereka. Jadi okay. kita di, di tahap SPM saja. Okay. Baik, cikgu. Sekarang ni ha, kita ada tetamu di studio akan bersama dengan kita sebelum cikgu teruskan lagi pembelajaran. Jom kita persilakan pelajar dari SMK Batu Laut Tanjung Sepat Selangor dan juga pelajar dari SMK Subang Shah Alam Selangor. Hai semua. Assalamualaikum. Hai. Hai. Ha. Hai. Alamak, Hai. ini mesti dekat tempat sama ni. Background ni langsir sama ni. <laughs> Okey, cikgu. Ini kita ada pelajar dari dua sekolah yang berbeza. Jadi, anak murid cikgu dari sekolah SMK Batu Laut, dia, Batu Laut, dia? ya. Mungkin cikgu, ataupun kita boleh minta mereka perkenalkan diri mereka. Kita mulakan dengan Hafiq dulu. Dipersilakan, Hafiq. Hai, nama saya Muhammad Hafiq bin Azizan. Umur berapa? Saya, umur saya 18 tahun Aha. dan bersekolah di SMK BL. Okey, baik. Terima kasih, Hafiq. Seterusnya, kita nak tanya hmm, Khairul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Khairaiman bin Adenan dari Sekolah SMK Subang. Okey. Alright, thank you Khairul. Seterusnya, um, siapa? Belum. Ikmal. Hai, Assalamualaikum semua. Nama saya Muhammad Iqbal Hakim dari Sekolah Batu Laut. SMK. Hmm. anak murid cikgu. Ya, saya. Okey, seterusnya. Lepas Ikmal siapa? Amirul. Assalamualaikum. Uh, nama saya Muhammad Hudi Imran Mislamin. Saya dari sekolah SMK Batu Laut. Mm -hmm. Thank okay. you, Amirul. Seterusnya okay. kita nak minta hmm, Faris lah. Hai, Assalamualaikum. Nama saya Paris Dinal bin Muhammad Iqmal. Saya dari SMK Batu Laut. Okey. Anak murid cikgu juga dan yang akhir sekali, Wajdi. Hai, okay. Assalamualaikum. Okay. Saya Muhammad Wajdi Fakrullah dari SMK Subang. Ya, itu dia enam orang jejaka yang kacak-kacak belaka hari ini ya. Ha, berbackground kan langsir warna purple tak di belakang itu. <laughs> Okey, tak apa hari ini nampaknya anak murid cikgu semua ceria lah cikgu semangat hey, mereka Allah. hari ini cikgu. ya cikgu. Insyaallah ya. Ha. Okey, tak apa. Kalau ada soalan lepas ni boleh ajukan dekat cikgu ya. Kalau nak tanya apa-apa dan anak murid di luar sana juga kalau um, anda sudah bersedia, cikgu pun sudah bersedia dipersilakan cikgu. Insyaallah. Okey, uh... Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para pelajar semua. Saya dengar lah? Saya dengar. Okey, okey. Okey, seterusnya. Okay. okay, seterusnya kita kepada sahabat kita berkaitan dengan mata pelajaran landscape dentistry tadi, MPV, iaitu proses pengajaran dan pembelajarannya berdasarkan modul pembelajaran. Hmm. Yeah. Bila disebutkan modul ini, modul ini dia boleh berdiri sendiri. Ya. Yeah. Ya. Yeah. Berbandingkan dengan kita belajar tentang sejarah bab satu, bab dua, bab tiga, ya kadang-kadang dia berter bersambung-sambung, ya. Mm -hmm. Tapi bila modul satu tajuk tu dia boleh berdiri sendiri. Baik. Tajuk dua dia boleh berdiri sendiri. Jadi bermaksud kita tarik satu modul kita boleh belajar. Mm -hmm. Itu dimaksudkan dengan modul. Baik dalam modul itu dia kita mempunyai 21 amali, ya, 21 kemahiran mm -hmm. yang perlu dia orang belajar dan ditaksir ya, dan ditaksir Taksir. di peringkat sekolah, ya guru yang akan mentaksir mereka selama sepanjang pembelajaran tingkatan 4 dan tingkatan 5 mm -hmm. okey dan diberi penarafan ya pihak kementerian akan menyediakan sijil ya sijil selain daripada sijil SPM dia ada sijil kemahiran berkaitan dengan apa yang ditaksir okey yeah. seterusnya hari ini, fokus kita hari ini. ya iaitu peperiksaan berpusat 7301 palang 1 kertas bertulis 2 jam 30 minit yang akan dilaksanakan yang berlangsung pada 22 Mac tahun ini pada hari Isnin pukul 8 pagi hingga pukul 10.30 pagi. Okey, hmm. kita lihat. Bagaimana subjek-subjek yang lain, MPB yang lain, ya dia mengandungi tiga bahagian, bahagian A 10 soalan, bahagian B 3 soalan dan bahagian C 2 soalan, ya. Yeah. Yang jika dicampur jumlah skornya adalah 100 dan jumlah soalannya ada 15 mm -hmm. ya. Yeah? Jadi bermaksud kepada semua pelajar yang masuk ke dalam dewan peperiksaan dia membawa dalam poket ini berapa markah ini? 100 markah. Ya, yeah, 100 markah ya. Yeah? Dia membawa 100 markah dalam dewan peperiksaan. Mm -hmm. Okey pelajar ikut semua saya. Ikut. Okey, insyaAllah. Okey. Apa yang perlu pelajar bawa sebelum berada dalam dewan peperiksaan ya? Yeah? Yang pertama dia mesti ada pengetahuan mm -hmm. ya. Pengetahuan apa yang awak telah belajar di Tingkatan empat dan Tingkatan lima ya. Untuk landscape dan nursery ini ya, modulnya ada 10 tetapi yang dia akan dibuat amali adalah 9 ya. Ha iaitu contohnya pembiakan tumbuhan secara seks ya. Pembiakan tumbuhan secara seks. Ingat tak pelajar saya? Ingat tak? Ingat tak? Ingat, oh ingat. bagus ingat. ya. ya ingat. Boleh <laughs> jawab. Okey boleh bagi satu <laughs> contoh satu contoh pembiakan seks, biji benih kasar. Afiq. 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 Uh, biji benih pinang Manila. Okey, maksud tu fahamlah tu, dia ada knowledge. Yeah. Banyak, ya, dia Afiq. ada pengetahuan. Okey, tanya. Okey, jadi bila kita tengok tajuk mudah ni, kalau kita tengok kita nak masuk sebelum kita masuk ke dalam dewan pembiasaan kita rasa kosong. Bukalah Buka lah buku. Kita ada masa dua minggu lagi. Ya, betul. kita masih ada, masih ada lagi dua, dua minggu. Okay? Seterusnya, sebelum masuk ke Dewan Perpiksaan, kita kena bawa senjata kita. Nah, ha? senjata kita bukanlah nak mencederakan orang lain. Tetapi kita menyediakan alat yang perlu dibawa semasa menduduki periksaan. Contohnya, mesin kira. Yes, ya. Pen dan pensel, getah pemadam dan bagaimana bagainya mm -hmm. kalau pelajar tak ada benda-benda ni pastikan dapatkan benda-benda ni boleh tanya pada cikgu-cikgu di mm hmm di sekolah ya cikgu ha? tu yang hujung belakangan tu apa atas dan bawah tu ni aha o oh, ni fresh cup dan acuan bulatan yang oh, mana mereka okay. ni akan melukis nanti Okey, nanti kita akan teruskan ya okey okay, baik. okey okey okay, sebelum kita masuk ke dewan perhimpunan ya apa yang perlu kita tahu ya apa yang perlu kita tahu ya Okey, kita lihat ni biasa je ya eh, kita mm -hmm. lihat biasa bila kita nak, kamu dah periksa dah sebelum ni eh kamu akan lihat benda ni biasa eh, tetapi sebenarnya kita perlu kenal apa yang berada dekat kata soalan ini mm -hmm. ya disebut sebagai yang pertama yang perlu kita kenal ialah stimulus eh, stimulus ini rangsangan ya yang dikatakan rangsangan ini dia memanggil-manggil kita <laughs> ya bagi menjadi tumpuan kepada kita ya mm. memanggil-manggil kita dia panggil kita dalam bentuk apa Ya? Eh? Mungkin dalam bentuk gambar. Ya? Eh? Mungkin bentuk gambar rajah. Ya? Mm -hmm. eh? Mungkin dalam bentuk ke kenyataan. Ya? Eh? Penyataan. Ha, jadi maklumat-maklumat yeah. itu dipanggil stimulus. Baik. Kita kena peka. Ya? Eh? Ha, jadi ini adabnya itu. Okay. ya? Ha, eh? okay. Seterusnya, dia ada arahan. Ya? Eh? Dalam soalan, dia ada arahan. Hmm. Dan dalam soalan, dia ada tugasan. Nampak sama tapi tak serupa. Ya. Yeah. Okey, macam mana kita nak bandingkan arahan dan tugasannya? Okey, nak saya tanya Wani boleh? Hmm, boleh. Ha, ha okey. Wanita tahu tak bilik pejabat penerbit di mana? Bilik pejabat penerbit. Ha, ya, pejabat penerbit. Ha, ya, pejabat penerbit. Mm -hmm. Tahu? Tahu A tak? Di sini. Ha ya, di sini. Okey, agaknya saya tahu. Ha, okey, okay, tahu. Okey, <laughs> kalau itu maksudnya stimulus. Mhm. Mm dia dah recall gitu, dia dah recall. Okey. Okey ya. Eh? Maksudnya item pun begitu. stimulus dia dah recall gitu, yeah. dah panggil kita untuk menjawab soalan. Yeah. Okey, arahan saya tolong pergi ke pejabat. Ha uh -huh. itu maksudnya arah, arah arahan. Ya, yeah. bermaksud bani akan pergi ke pejabat. Uh -uh. Betul? Yeah. Tapi apa tugasnya? Ah. Saya kata tolong ambil pen bawa ke semagi. Uh, itu tugasnya. adalah tugasan. Oh, Okey, okay, jadi dapat ya kepentingan komponen dalam dalam soalan ya. Hmm. Uh Terusnya -huh. jumlah skor. Ini di antara perkara-perkara komponen-komponen yang pelajar-pelajar kena tahu dalam sesuatu soalan. Okey. Uh -huh seterusnya tip asas semasa menjawab soalan ya para pelajar okey yang pertama kita baca baca stimulus arahan tugasan dan jumlah skor oh. ha ini adabnya <tuk> ya adabnya kita kena baca <tuk> okey tanda kan ya dia juga dalam adab juga garis <tuk> ya sama ada garisan bulatan ataupun menggunakan highlighter pada stimulus arahan dan tugasan pada soalan tersebut mm -hmm. ya yeah. kemudian kita kena faham ya yeah. stimulus tu apa dia tunjuk ya yeah. kemudian mm -hmm. arahan tu apa dan tugasan tu apa dan seterusnya kita menjawab dalam keadaan tenang dan berhati-hati berdasarkan tugasan yang di, diberi ya yeah. yeah. kalau kita menjawab tidak mengikut tugasan maka kita tidak dianggap menjawab soal soalan, soalan. okey seterusnya kita semak ya jika kita ada masa, kita perlu semak, semak soalan yang telah kita jawab okey hmm. seterusnya masih kita masih lagi belum pergi menjawab soalan ya kita masih lagi berkenal-kenalan berjinak-jinak dengan item yeah. dengan soalan okey ini dia adalah kata kunci ataupun tugasan tugasan yang final tadi sudah ambil pen tadi hmm. tugasan Eh, jadi kita tandakan, susunkan, senaraikan, lakarkan, nyatakan, huraikan dan terangkan eh. uh -huh. Ini adalah kata kunci ataupun tugasan-tugasan yang biasa kita gunakan dalam Kita jumpa, kita lihat dalam kertas soalan peperiksaan eh. uh -huh. ha, Jadi di antara nyata, hurai dan terang ini ada perbezaan Yang mana nyatakan ini kita memberi jawapan secara tepat apa dan mudah ya. Uh -huh. Kemudian huraian ni memperlihatkan, menceritakan sesuatu dengan panjang lebar dan terperinci dan terangkan ni kita mesti ada fakta dan sokongan ya. Uh -huh. Okey. Kita terus kepada bahagian B. ya, kita terus kepada bahagian A soalan bahagian A. Kita lihat. Lihat bentuk-bentuk yang ada pada bahagian A. Okey, macam mana biasa Soalan bahagian A, bentuk yang pertama, meminta kita memilih dan menanda betul atau salah pada pilihan jawapan. Okey, para pelajar, harap dapat fokus kepada skrin ini. Mungkin hmm. Nampak ya, nampak boleh baca ya. Ha, nanti cikgu ada bagi soalan dia juga dia. untuk mereka. Ha, kita, okay. boleh okay. kita, kita boleh mula, kita boleh mula praktikalnya. Okey, <laughs> sekarang ni pertama sekali kita mesti membah, membaca keseluruhan ya membaca keseluruhan soalan ini ya daripada stimulus arahan dan pilihan jawapan ya dan kita tanda ya kita tanda stimulus kita kita boleh tanda sama ada dalam bentuk garisan ya mm -hmm. kemudian kita kena arahannya kita boleh tanda ya, kita boleh garis ya supaya supaya apa supaya kita tidak tersah, tersasar. ya yeah. daripada kehendak soalan. Okey. Uh -huh. Ini tip yang pertama. Ya. Tip yang kedua, jawapan. Jawapan yang mesti ada dalam ruang jawapan adalah tanda right dan tanda Bangka. pangkah sahaja. Ya. Dia tidak minta berapa. Ya. Sekarang ini ada satu, dua, tiga, empat, lima, enam. Ya. Skornya lima. Skornya lima. Uh -huh. 5, 5. Ya. Eh. Ha. Tapi kita kena tanda keseluruhan kerana memperuntukkan skor. Okey. Beker dengan situasi sebelum, semasa dan selepas, ya. Kalau di sini semasa, ya. sema hmm. semasa ini bermaksud perkara sedang dilakukan. Okey. Kemudian paling cara paling mudah untuk kita menjawab kalau kita tak ada idea, kita hendaklah sentiasa mengingati amali yang kita lakukan, ya. Hmm. Kerana kata kerja penyataan kerja ni biasanya dimulai dengan kata-kata kerja. kerja ya. Ah ha, ni kita kena garis ni. Okey. Jadi sebelum kita jawab, kita baca satu-satu penyataan kerja. Okey, membuat kelaran pada dahan menggunakan pisau cantuman. Betul atau salah? Jadi kalau kita rasa betul, kita tandakan hmm. dulu. Betul. Hmm. Ya? Jangan di ruang jawapan dalam Penyataan kerja tu saja. Okey. Okey, Daniel. Daniel? Daniel Farid. Okey, cuba kita tengok pernyataan yang kedua. Memotong urat daun menggunakan sketius. Betul ke salah? Salah, salah. Salah. Okey, tak apa kita buat sini dulu. Mhm. Okey. Membelah bahagian rumpun menggunakan gegaji pangkas. Daniel? Uh, ada soal. Tak tahu lagi. Tak tahu lagi ya? Hmm. Ada ha, tanda soal boleh? Ah ha, eh, kita masih belum menjawab. Ya. Yeah. Ha, okey, kita masih boleh belum menjawab. Kalau kita rasa was-was ataupun tak yakin, kita letak dulu tanda telinga. Mhm. Mm ah ha, okey. Ha, kita bagi peluang pada orang lain pula. Yjadi, yjadi. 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 Okey. Memotong hujung sayon menggunakan pisau lipat betul. Betul. Okey, tak apa. Okey. Mm -hmm. Seterusnya, membelah batang pokok penanti menggunakan parang. Baiklah. Ni go. Betul-betul. betul. -betul. betul. betul. Ah, ha, tak apa. Okey. Ha, tak apa. Kita tak perlu tak kita maksudnya ini adalah raga bagaimana kita nak menja menjawab. menjawab. <laughs> Kemudian jawapan itu kita pindahkan kepada ruang jawapan ya. Mm -hmm. Ya. Membelah membelah batang pokok penanti menggunakan parang ya. Ha, ya jawapan sepatutnya. Hmm. Okey. Jadi kita pindahkan jawapan ke dalam ruang jawapan. jawapan. Banyak berlaku kesilapan kepada calon, ya. Banyak berlaku kesilapan kepada berlaku kepada selapan calon pada calon-calon saya di sekolah, ya. Dia tak jawab pun dekat ruang jawapan. Jawapan terlupa. Terlupa dia tinggalnya begitu, ya. Dia terus pergi ke Soalan yang berikutnya. Eh ah, yeah, bila faham. begitu dia mungkin dia akan kehilangan M ...lima lima markah. Lima markah. Ada lagi satu taktik pelajar akan jawab. Hmm. menunjukkan bahawa yang dia tu tak faham hmm. ataupun Macam dia tak tahu nak jawab. Ya. Yeah, kita suruh tanda betul dan salah. salah. Tapi dia tanda semua betul. Betul semua. Ha ah, tu tandanya jawapan selamat. Ya. Yeah. <laughs> so, nah, jadi dia akan kehilangan banyak markah markah Aha. di sini ya okey ini pelajar pernah buat tak macam tu ha, harap harap pelajar-pelajar saya selepas ya. kita ada teknik <laughs> ini jangan buat perkara gini ya okey okay. seterusnya tengok bentuk soalan yang kedua okey menanda lima pernyataan yang betul sahaja uh -huh. ya bermaksud ni soalan bahagian A e, ni soalan bahagian yang senang ya recall saja ingat ingat saja uh -huh. ya masih lagi sama kita tanda kata-kataan stimulus, ya, arahan, ya, tugasan, tandakan. Ha, kita tandakan. Ya. Kemudian penyataan-penyataan langkah kerja ni kita tandakan kata kerja. Biasanya semua ni kata kerja. kerja. kata kerja. Ya. Ha, melelah biji benih dengan kertas pasir. Ya. Menimbul alur dengan ha, Okey eh. Yeah. Begitulah seterusnya ya. Yeah. Kemudian jawapan yang mesti ada adalah tanda betul saja. Betul saja. Betul saja, ya. Yeah. Mm. Seterusnya pakai dengan situasi sama ada semasa, sebelum ataupun selepas dan kita tanda Lima Okey. Mm. Afiq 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 Hafizah. Yeah. Okey, kita tengok ya. Yeah. Raja 6 menunjukkan kotak semayan untuk menyemai biji benih halus. Eh, stimulus, ya. Eh. Berdasarkan Raja 6, tandakan betul pada pernyataan langkah kerja menyemai biji benih halus yang yang betul dalam ruang jawapan. Okey, membuat alur. <coughs> betul tak? Betul. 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 Menyiram secukupnya. Betul? Betul. Membuang kulit dengan Salah. Salah, membuang biji kulit biji benih, ya? Salah. Salah. Okey. Menabur biji benih ke dalam aloe. Betul. Betul. Menimbus aloe dengan selapian medium. Uh, betul. Betul. Mm -hmm. biji benih dengan pasir halus. Betul. Betul. Okey. Kita lihat jawapan. Ya. Yeah. Jadi dia suruh tandakan betul saja. Mm -hmm. ya. Yeah. Buat aloe betul. Menyiram betul. Okey. Betul. <coughs> Kita tengok. Cukup. Kemudian kita semak. Mhm. Mm okey. Ada calon dia jawab. Dibuat juga. Dia buat <laughs> juga. Eh, jadi tak perlu membuat begitu mungkin kita akan kehilangan markah, ya. Marka. Eh. Okey, okay. jadi ini teknik. Kaedah mm -hmm. bagaimana kita nak menjawab soalan, okey. Baik. Seterusnya, kita tengok bahagian A bentuk yang ketiga, ya. Yeah memilih dan menyusun semula lima langkah kerja. Ini dah lebih lebih susah sukar sikit ya, kerana hmm. dia perlu menyusun ya. kalau salah salah langkah bermaksud salah. Salahlah salah. Semu. salah ya, hmm. semua. lah eh semua. Okey. Seterusnya apa yang perlu kita buat macam biasa kita baca tanda dan faham ya. kata kataan yang penting pada stimulus ya. Kemudian nyediakan bahan, kita garis ya pada penyataan langkah kerja ya. Kita garis... Arahan... Dia suruh apa... Tugasannya apa... Susun... Ya... Tapi kali ini... Bila dia kata susun... Ya... Menyusun... Langkah kerja... Maka kenyataan itu semua betul... Ya... Kenyataan ya. itu mesti betul... Dan bagaimana kita nak... Susunnya susun. itu saja... Yang menyebabkan kita... Salah ataupun benar... Okey... Okey... Kita tanda dah... Kita dah tanda... Kita dah garis... Kita peka dengan keadaan situasi... Okey, mari kita bincang tengok yang pertama hari ni uh, Imran. Boleh Imran? Imran. Amirul Imran. Boleh, Okey, Imran. Okey, okay, macam mana kita nak susun sekarang ya? Okey, sebenarnya bila kita buat menggariskan ni kita dah memandatekan. Mm hmm. Eh, kita menyedia, memilih, mengukur, membuang, memotong. Kita tak perlu baca keseluruhan. Ya, mm -hmm. eh, sebab yeah. kenyataan mesti betul. Eh? <coughs> Apa kerja yang pertama kita kena buat? Pertama di sini... ...dia dah beri A. Ya. Yeah? Biasanya dia diberi. Okey. Kemudian... ...yang kedua... ...apa dia Imran? Memilih dahan yang lurus. Memilih dahan yang lurus. Yang ketiga... Hmm. ...memilih. Lepas memilih... Mengukur panjang keratan. Okey. Mengukur... Yang keempat... Memotong dahan secara serong. Okey. Memotong dahan secara... ...serong. Secara yeah? Sebenarnya... Pertama dan terakhir biasanya kita mudah tahu. Jawab dulu. Okay. Jawab dulu ya. Eh. Biasanya mm -hmm. begitu ya. Eh. Nah, contohnya kalau kita nak menanam pokok. <coughs> yang terakhir apa yang perlu kita buat? Ah hmm. uh, Ikmal. Ikmal, Ikmal Hakim. Kalau soalan tu menanam pokok, yang terakhir <coughs> apa perbuatan yang selalu kita buat? Biasanya <coughs> macam membuang ke menyiram. Ah itulah <coughs> Itu konfem. Ya, yeah. kerja kerja akhir menyiram, ya, membuat sekupan, memberi sekupan dan sebagainya, ya. Cuba mm -hmm. begini ya. Dilihat, ya. Okey. Jadi kita jawab dan pindahkan, ya, pindahkan uh, A, B, C ini ke dalam ruang jawapan, ya. Langkah ya. satu, langkah dua, langkah tiga, langkah empat dan langkah lima dan seterusnya. Okey. Baik, bentuk tiga. Okey, seterusnya kita pergi ke soalan yang bahagian bentuk 4, ya. Dia masih lagi me memilih, uh -huh. ya, memilih dan tulis semula lima pilihan jawapan yang betul. Bagaimana biasa adabnya? Kita mesti garis, ya. Garis ni model dasarkan Raja 9, ya. Ah ha, kita tindaki pilih dan tulis. Uh -huh. Ya. Macam biasa kita garis ya pada penyataan penyataan langkah kerja garis gariskan garis gariskan semua gariskan semua baca baca sepenuhnya ha -ha. ya baca keseluruhan ya kemudian apa perlu kita buat pakai dengan situasi macam biasa potong ha, macam tadi lah potong okey hmm -hmm. jadi kita bagi peluang pada pada Aiman Aiman Hairul Aiman Hairul Aiman Aiman, okey tak tu? Hello. Okey. Okey. Okey, mungkin kita boleh minta siapa yang belum yeah. lagi. Aiman? Ah, ha, line Aiman kurang baik di situ. Ah, ya mungkin. Okey. Saya. Mungkin saya boleh pilih. Okey, okey. Mengenal pasti spesies pokok. Eh, berdasarkan penyataan sembilan menyatakan penyataan di bawah pilih dan tulis mana-mana lima penyataan langkah kerja membina model pokok naungan yang betul dalam ruang jawapan ya bagaimana nak buat model ya mengenal pasti spesies pokok betul ke salah betul ke salah oh tak dapat ha. Siapa nak jawab jawab betul, je betul betul betul. Ah, betul? <laughs> betul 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 okay, betul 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 okay. model pokok betul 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 Imran Imran. Salah cikgu. Salah. salah Okey, dah lah. memang ada tulis kat situ salah eh. Okey, mencantum span pada kerangka pokok. Imran? Uh, betul. Betul. Fakrullah Fakrullah Hebat. Memotong span mengikut kerangka pokok. Uh, betul. Betul. Okey. Mewarna model pokok mengikut spesies pokok. Betul. Betul. Mm -hmm. ha, tengok lagi satu. Membentuk dawai bunga menjadi keraka pokok. Akrullah. Betul. betul. Okey, betul. Eh? Jadi, kita diminta lima. Kita kira cukup tak? Satu, dua, tiga, empat, lima. Cukup dah kita terus pindah? Ya, yeah, cukup dah. Lima. Eh, kita Nih. terus dah cukup lima kita ambil dan terus salin semula. Salin semula. Tak payah ikut susu tak apa Tak lah. ikut susunan Mudah. ya tak perlu uh -huh. su, ikut susunan. Ini di antara bentuk soalan di bahagian bahagian A ya. Uh -huh. Tengok yang telinga ni. Ha, gambar telinga ni bermaksud kalau dia dah cukup jawapan tu dah ada 5, uh -huh. confirmlah yang telinga ini sah. Salah. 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 Ha. Ya, jadi memudahkan kita menjawab soalan. Ya. Yeah. Okey. Okay. Kita jawab dan semak. Ya, akhir sekali. Uh -huh. Okey, seterusnya kita bergerak kepada soalan bahagian B ya. Eh. Bahagian B ini soalan yang memerlukan kita berfikir dengan yang lebih lebih mendalam yeah. ya. Eh. Kita okay, perlu proses Cikgu, dulu. Sebelum kita masuk bahagian B ni pula, tadi kita dah sama-sama, uh, kita dah sama-sama belajar bahagian A dan sebelum kita masuk bahagian B, apa kata Cikgu? Kita berehat dulu seketika. kita bagi peluang untuk anak murid Cikgu tarik nafas dulu, fikir lepas ni nak jawab apa. Uh, dan anda semua jangan ke mana-mana kembali dalam Road to Success SPM 2020. Did TV KPM. Did TV KPN? Kembali dalam Road to Success SCM 2020 bersama dengan saya, Wani Kerry. Okey, sebelum kita sambung lagi untuk ke bahagian B, Wani nak pesan ni untuk sentiasa jaga SOP, basuh tangan pakai sabun, pakai hand sanitizer, pakai face mask dan paling penting jaga penjarakan sosial. Okey, baik cikgu. Sebelum kita sambung lah kan cikgu, saya nak tanya, hari ni cikgu pakai uniform, katanya ini um, untuk uniform ke bengkel, betul cikgu? Ya, yeah. Ini memang kena pakai bila masuk bengkel lah ha, nanti. Ini apa ni pakaian ni saya gunakan pada ada acara-acara formal lah. Mm -hmm. ha, ya? okay. kalau pergi ke perhimpunan dan sebagainya saya menunjukkan yang saya ni orang bengkel. Oh. Saya okay. dengan penuh yakin Aha. dan penuh bangganya bila saya memakai baju ya, baju bengkel saya. Itu ya? dia. Jadi kita perlu ada keyakinan diri dalam apa bidang yang kita cuburi. Ya, yeah, ini mesti kalau cikgu pun yakin, mesti anak murid dia pun yakin dan bangga menjadi pelajar landscape dan nursery. Okey, kalau dah bersedia anda semua, cikgu pun dah bersedia. Mari kita teruskan cikgu. Okey, insyaAllah. Okay. Baik, seterusnya kita pergi ke soalan bahagian B. Okey, bahagian B, soalan plan. Okey, ini soalan yang yang sangat popular. Lah, ya. Sangat popular soalan ni berbentuk ni akan menyebabkan pelajar dapat skor yang tinggi ataupun terlalu sikit eh skornya eh jadi kita lihat eh kita baca soalan macam biasa ya eh, kita kena baca keseluruhan soalan baca tanda dan faham eh garis ya eh, kata-kataan yang penting tugasannya okay, arahannya kita kita garis pun tanda eh tadi bentuk soalan dan bentuk kertas jawapan dia. Okey, apa yang perlu kita jawab pada kertas jawapan ya. Kalau soalan itu soalan bermula dengan pelan buih ya. Mm -hmm. Prinsipnya jawapannya mesti dijawab dalam pelan pelan konsep ya. Mm -hmm. Saya ulang balik ya. Okey. Raja 12 menunjukkan gambar rajah buih taman mini sekolah menengah. Convent Taiping ya. Pelan gambar raja buih, ya. Uh -huh. Berdasarkan raja 12, lakarkan pelan konsep, ya. Pelajar pelajar kena ingat. Bila kita dapat soalan ditulis pelan soalannya pelan gambar raja buih. Jawapannya biasanya adalah pelan konsep, konsep, ya pelan konsep. Dan biasanya kita ada penanda arahnya di sini, ya, pada kertas jawapan, ya, uh -huh. pada kotak tajuk, pada kotak tajuk dah ditulis. Yeah. Kalau tak ditulis pun kita dah faham pada arahannya, pada tugasannya, ya. Mm -hmm. Ah pelan konsep. Di sini lakarkan. Bila masuk lakarkan kita melukis tanpa perlu menggunakan skala mm -hmm. ataupun ukuran yang tepat. Kita melakar saja, ya. okay Jadi, apa yang perlu kita buat? Kita terus, ya, rangka terus jawapan pada buih-buih pada pelan buih tersebut. Hmm. Ya, kita lakarkan mengikut kotak-kotaknya. Ya, tip untuk cepat lakar pelan konsep tentukan ruang sepadan laman mengikut kedudukan ruang buih kita terus lakar. Ya, kita terus lakar sepadan sepadan. Ya, lakar ruang. Ya, sepadan dan hubung kait. Ya, anak-anak panah ini. Hmm. Kita buat, ya, dan kita perlu labelkan dan warnakan. Ya, jadi kita melakar di kertas soalan. Tidak mengapa. Ya, ya. boleh. Bila okay. kita dah ada bayangannya dan kita pindahkan ke dalam kertas jawah. jawapan. jawapan. Ya. Jadi berlaku kesilapan. Kalau jawapan yang tepat, ya, kita pindahkan balik. Ya. Yang ada dalam pada pelan-pelan buih itu, tersebut. Tersebut hmm. ya kita nyatakan dalam bentuk laman ya. Yang wajib ya perkataan pelajar selalu tak tulis laman ni ya pelajar selalu tak tulis kata alaman maka dia akan menyebabkan pelajar kehilangan markah. markah markah kotak ni dah cantik dah diwarnakan sepadan dah lukis dan sebagainya laman tu tidak ditulis maka tidak memberi maksud apa-apa ya yeah. pelan ini tidak memberi maksud apa-apa jadi setelah kita jawab kita semak ya cukup sekadar satu laman ini satu kawasan ini kita warnakan sepadannya saja ataupun kita warnakan bahagian dalamnya pun boleh ya. okey itu okay. kaedah menjawab untuk soalan pelan okey jawapan pelan mesti dilabel ada hubung kait warna satu ruang satu warna dan lengkapkan kotak tajuk ya eh. uh -huh. tapi kita lihat juga soalan bagaimana bentuk kertas jawapan yang diberi ya eh. kadang-kadang kertas jawapan itu bahagian kotak tajuk ini tidak lengkap hmm. jadi kita kena lengkapkan ya okey dapat ya pelajar semua semua dapat ha okey okay. okey kita tengok soalan bahagian B soalan yang kedua ya soalan bahagian B soalan yang kedua ya? bentuk soalannya dia bertanyakan raja 12 tunjukkan pelan konsep bila soalannya pelan konsep Jawapannya mesti pelan apa? Iqmal. Mm -hmm. Ikmal. Ikmal. Soalan pelan ah, konsep. Jawapan iya. pelan apa? Pelan Indo. Pelan Indo. Indo. Apa perkara penting yang ada dalam pelan Indo? Perkara penting yang mesti ada dalam pelan Indo. Aha, apa dia Ikmal? Apa dia? Nama. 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 Lagi. Simbol ya label dan okay. diwarnakan ya yeah. ha itu perkara-perkara yeah. penting Bagus, jadi kita dah ada kita punya bayangan kita apa perlu dijawab okey mm -hmm. kita baca kita tanda kita faham apa kehendak kita lihat pada laman pelan konsep ni ada apa dia ada tulis wakaf dia ada tulis siar kaki dia dah bagi dah ya apa yang mesti kita lukis seterusnya okey ayah pada kertas soalan wakaf kita dah namakan ya kita dah nama namakan ya uh -huh. kita buat rangka jawapan ya kita buat rangka jawapan ya buku kertas kita namakan pada kertas soalan ya kemudian kita pindahkan dalam bentuk lukisan dan simbol ya maksudnya tips cepat lukis simbol langkah kerja dulu weh, ha, lukis simbol lanskap kejur lukis bentuk ikut saiz, lukis corak dan label. Maksudnya kita lukis, ya, kita terus labelkan label. terus. Okey? Kemudian kita lukis simbol lanskap lembut, ya, simbol pokok-pokok kita lukis. Ha, jadi sebab tu kena bawa tadi yang wani tanya tadi. Hmm, dua barang ha, tu. Ah, French curve dengan circle template tadi. Aha. Yang bulatan tadi ya. Yeah. Di sinilah kita guna. Okey. Ha, kita banyak gunakan di sini. Ketahuana tadi pun kita pensi warna, warna tadi warna. pun kita guna di sini. Mm -hmm. Ha, okey. Okay. Yeah. Ha, okey. Jadi kita perlu lah labelkan. Okey. Masalah label contoh di sini ya. Ha. Di sini dia saya buat contoh ya. Salah, eh. Ha. Maksudnya Pinang kita sebut Pinang apa di sini kalau kita nak bagi nama satu. Ha, Daniel. Saya boleh jawab. Daniel. Daniel. Ya ya. Pinang apa? Pinang Manila. Pinang Manila. Kita kena tulis lengkap. Pinang yeah? Manila. Pinang Manila. Allah. Pinang Manila, pinang merah. Nama dia orang belajar di sekolah. Heh. Yeah? Nama-nama pokok. Kita jangan tulis pula pokok teduhan. Kita label dengan teduhan. Oh, tak boleh tak keluar pula dia. Ya. Yeah? Jadi salah ya, yeah? tidak memberi markah kita jangan kategorikan simbol tersebut kita namakan secara khusus nama pokok-pokok tersebut okey ya bunga ros bunga raya mm ha -hmm. ya kalau pokok renek. ya kalau pokok besar pokok kemboja contohnya di sini ya kita namakan betul-betul nama pokok tersebut pokok ru dan sebagainya ya yeah. okey pelajar-pelajar semua tahu insya-Allah ya jadi susun simbol mengikut laman simbol dan label langkah lembut namakan spesies pokok ya Simbol dan label yang kejur, wakaf, syakaki kaki dan sebagainya. Warna keseluruhan. Mm -hmm. Ya, yeah, warna keseluruhan dan lengkap. Bagaimana biasa, lengkapkan kotak tajuk. Ya, yeah, lengkapkan kotak tajuk. Okey, ini soalan. Dua bagian B. Mm -hmm. Yang ini kita pergi pula soalan ketiga bagian B. Bagian B ada tiga soalan. Ya, yeah, ada tiga soalan. Okay. Soalan yang ketiga iaitu pengiraan kos ya. Bagaimana semua subjek ada pengiraan oh. kos ya, kos bahan ya. Kos bahan ni maksudnya kita tambahkan apa bahan yang digunakan nilainya itu kita tam tambahkan dia Kemudian kita ada kos pengeluaran ke seluruh keseluruhan. Bermaksud kos bahan ditambah dengan kos upah ditambahkan dengan kos sampingan. Ini formula. Ya, rumus-rumus ni kita perlu hafal kita perlu faham, kita perlu ingat. Okey, Belajar ya. Uh -huh. Ha itu tak boleh lupa. Kemudian kos pengeluaran seunit bermaksud kos unit, kos pengeluaran ni. Kos yang ini Dibawakan ke bawah. Ya? Eh? Dibahagi dengan berapa unit keluaran. Uh -huh. Dapatlah dia ya, eh? kos pengeluaran seunit. -se uh -huh. Dia makin lama mungkin susah ni. Soalan <laughs> ni dia akan berkait ni. Ya. Yeah. Dia akan berkait. Eh, kalau salah ni dia akan melibatkan jawapan ya seterusnya. Hmm. Okey. Kemudian dia akan minta harga jualan ha eh, ataupun bayaran. Okey. Jadi dinyatakan dalam soalan peratus ke un keuntungan dan peratus keuntungan itu didarab dengan kos unit dia akan dapat harga jualan. Okey. Kita tengok kepada soalan. Okey. Untuk pengiraan kos dia ada dua keadaan, uh -huh. ya, yeah, dia ada dua keadaan. Okey, boleh baca soalan ni semua ni, eh? pajak semua. Jadual satu menunjukkan kos bahan menyelenggara elemen landscape kejut dalam tempoh masa sebulan. Sila ambil perhatian ini eh, kepada semua calon perpesisaan. Kataan yang penting berada di atas ni adalah menyelenggara dalam tempoh se sebulan. Ini adalah kos per hit matan. Ya, sebab apa kita tak nampak apa benda ni. Uh -huh. Menyelenggara. Yeah. Ya. Macam kita dapatkan perkhidmatan orang gunting rambut. Lepas kita gunting rambut, kita tak bawa balik gunting-gunting tu. Uh -huh. Kita dapat perhi perkhidmatan, per ya. Ha, Okey. Jadi ini adalah kos perkhidmatan. Kemudian berdasarkan jadual satu, ha, ini adalah arahannya. Kita kena rujuk. Jadual satu apa? ...membaiki pulih kerusi, membaiki kerosakan, baik pulih air terjun simen pero. Okay. Hitung. Arahannya hitungkan... hitung kan kos bahan untuk menyelenggara. Ha, eh? Kos bahan untuk menyelenggara. Bermaksud di sini kosnya. Eh? Di sini kosnya. Ini perlu di... Dicampur, ya, eh. ya perlu di, dicampur, eh, kemudian kos upah untuk tempo sebulan. Ha, ini adalah ini semua adalah tugasan-tugasan yang perlu kita ambil perhatian. Kita tanda supaya kita tidak melakukan kesalahan semasa menjawab. Hmm. Okey dinyatakan jumlah-jumlah skor. Jadi bermaksud bermaksud kita ada langkah kerja. Ya yeah. akan diambil. Kira langkah kerja pertama. Bermaksud formula ni kita boleh tulis di kawasan sini. Ya, di kawasan ruang jawapan, ya. Baca tanda ya, tanda kata kunci pada stimulus, arahan dan tugasan, kenal pasti bilangan unit, ya, sama ada dia perkhidmatan ataupun produk. Kalau produk pun dia akan tanya kat sini, dia akan bagi tahu kat kawasan tu. Mm -hmm. Maklumat di sini penting, ya. Ha. Okey. Okey, kos bahan, kos bahan menyelenggara, ya, kita buat, ya. jawapannya, mau baik, -baik pulih. kita buat begini, ya. Ha, kita formula, ya, kita tulis formula, kita tulis formula, kita pindahkan, pindahkan, pindahkan ya. detail itu, ya, pindahkan mm -hmm. saja, ya, dan kita tambahkan terus, maka kita akan dapat jumlahnya kos bahan untuk menyelenggara selama satu bulan. Satu bulan. Ya. Seterusnya, kos upah. Ya. Kos upah formulanya, ya. kadar upah didarab dengan bilangan pekerja. Eh, Di sini kita ada 800, darabkan dengan dua orang. Pindahkan. Ya. Pindahkan. 800 darabkan dengan dua, orang. Dua orang. okey, Dapat 1,600. Ya. Dapat ya, Wajdi. Fakrullah. Saya buat Okey. Kemudian kos okay. penyelenggara. Okey, kos penyelenggara. Kos bahan tambah kos upah tambah kos sampingan. Darab dengan tempoh penyelenggara. Ya. Yeah. Di sini tempoh penyelenggara berapa? Berapa Empat tu? bulan. Empat bulan. Yeah. Imran, empat bulan. Ya. Imran, betul It ha. ya empat bulan ya Imran? betul empat bulan. Okey, jadi kita pindahkan empat bulannya di sini. Okey. Kos, kos bahan berapa Imran? Kos bahan. 1400. 1400 nampak dia pindah. Ya, eh, dia bawa ke situ, ya. Eh, kos upah berapa? 1600. 1600 ni pindah. Mhm. Mm -hmm. nampak. Kos sampingan berapa? Kos sampingan tiada, kosong. Kita tulis kosong, ya, eh, tambah oh, dapat. Ya, eh, kita dapat 12. 12000, ya. 12, eh. Seterusnya Soalan yang D, ya. Bayaran menyelenggara yang dikenakan jika keuntungan dikendaki sebanyak 50%. Ya. Mm -hmm. Jadi keuntungannya peratus keuntungan darab dengan kos menyelenggara menyelenggara ya. Jadi 50% darab dengan 12000 tu mak. Dia pindah. Baik ini soalan ber Berkait, kalau salah atas semua, salah akan melibatkan yeah. semua jawapan salah. Ya. Kita dapat RM6,000 dan bayaran yang dikenakan iaitu keuntungan ini ya ditambahkan dengan harga asal ya harga asal maka kita dapat RM18000 ya yeah. ini satu cara ada lagi satu cara yang mudah mm -hmm. ya kita nak dapatkan kalau kita nak untung 50% dengan syarat ya kita dah mengetahui keseluruhan maklumat ni ya jadi kita nak dapat Untung 50% peratus, maka 50% peratus, ya Allah terdapat ya. Nah, dia kena besar-besar cikgu. Kena besar-besar ya. Tambah dengan 100% peratus, ya. Ha nah, tu minta maaflah saya darab dekat sini je. Ya <laughs> yeah. darab dengan harga asal ni. Berapa? 12000 ya. Maka kita akan dapat jawapan yang sama ya. Dia akan jadi 100 Ya, aduh, 150 bagi 100 darab 12000 kita akan dapat 18000 juga. Mm -hmm. Ya. Yeah. Jadi di sini kita ada dua dua cara, ya, yeah. dua cara bagaimana nak mendapat jawapan, ya. Yeah. Yeah. Ha, mungkin ada cikgu yang ajar cara yang pertama. Mm. Ada cikgu yang ajar cara yang kedua, ya. Yeah. Tapi Kemudian yang paling penting di sini adalah kena tahu formula dia Cik ya cikgu Ya, baru saya. Yang ini kita kena ingat ya. Sebab hmm. rumus ni tidak dinyatakan. Okey, yeah. ingat ya. Formula tidak memberi markah ya. Perlu diingatkan formula hmm. tidak memberi apa-apa markah kepada calon ya. Dapat ya? Okey. Seterusnya yeah. kita bergerak kepada soalan bahagian Bahagian Bagian C. Ha, okay. Sebelum kita masuk bahagian C. Seperti biasa lah cikgu. Kita tadi bahagian B dah kira-kira cikgu. Jadi yeah. mesti fikiran pelajar pun alamak nak kira nak masuk ini masuk formula. Tapi jangan risau. Ha, ni kita nak bagi rehat dulu lah. Dengan pelajar yang di rumah sana sedang menyaksikan. Kita nak berehat dulu. Zangkau di mana kembali di Road to Success SPM 2020. Didik TV KPM TV KPM. Kembali dalam Road to Success SPM 2020 bersama dengan saya Wadi Keri Okey baiklah. Ha ni mana nak tanyalah Amirul, Ikmal, Wajdi, Hafiz, Khairul, Faris semua masih bersemangat ke? Masih okey? Okey je. Yeah. Ha semua okey ya. Yeah? Okey, yeah. jadi cikgu pun kalau Cikgu pun dah okey, semua pun dah berehat. Ha jom kita teruskan dengan bahagian C pula Cikgu. Ha. Ah. Okey, seterusnya kalau kita lihat soalan bahagian C ya. Bahagian C ini soalan yang pertama, biasanya dia adalah soalan penyelesaian masalah. Bagian mm -hmm. ya. Bahagian C biasanya soalan penyelesaian masalah. Baik, sekarang ni kita baca soalan ya. Baca soalan Raja 11 menunjukkan bangku kayu yang telah reput. Ya, di sebuah taman permainan. Ini gambar. Okey, jelas ya. Apa arahannya berdasarkan gambar Raja Mm -hmm. Cadangkan satu bahan. Ya, cadangkan satu bahan itu adalah tugasan. Ya. Kemudian lakar dan warnakan satu reka bentuk dan akhir sekali dia suruh huraikan. Okey, dia suruh huraikan. Huraikan. Okey, jadi ini ruang jawapan yang di diberi. Okey. Sekarang apa perlu kita buat ya? Kita bagaimana kita nak menjawab soalan yang berbentuk cadangan satu bahan okey perlu diingatkan ya pelajar cuma belajar satu saja ya Laskap keju mm -hmm. iaitu membina simen feru ya mungkin kita boleh gantikan kerusi ini dengan bahan lain mungkin kita kata gunakan besi tahan karat mm. ya ataupun kita gunakan fiber glass tapi benda-benda itu kita tidak ber belajar di sekolah. Hmm. Ya? Ha, jadi, yang jawapan yang kita belajar ialah simen pero. Jawapannya mestilah simen pero. Okey. Dia kata cadangkan satu bahan kalau untuk simen pero. Aiman. Satu bahan untuk membuat simen pero apa, Man? Simen je. Simen. Senang <laughs> saja. Simen <laughs> atau pasir atau... Dawai B, Dawai. BRC. BRC. Okey, ada bahan lagi tak? Bahan lain yang kita rasa kita boleh gunakan? Bahan? Ada bahan lain tak Aiman? Apa ha. Apa dah? Ada bahan lain tak? Mungkin. Okey kita boleh pakai bah besi saja pun boleh, ya. Eh. Uh -huh. Ha ya. Eh. Untuk kerangka ya, eh. kita pakai dawai, kita pakai bah besi biasa pun boleh. Okey, kemudian bila disebut lakar, ya, eh. bila disebut lakar yang perlu kita beri ialah dia mesti dilebar, ya, eh. dia mesti dilebar. Ini label lah, ni. Ya. Yeah. Mm -hmm. Label di sini sama ada kita label bentuk dimensi ya yeah, ataupun bahan eh yeah. Kemudian kita lakarkan gambarnya tu ya. Yeah. Gambar itu mestilah gambar yang sesuai. Ya. Yeah. Mm -hmm. Janganlah pula kita nak buat kerusi jadi benda benda <laughs> lain kita jadi pokok pula sebagainya. Ya, yeah. yeah, jadi tak boleh ya. Yeah. Kemudian bila dilorek timen ferro bentuk kayu maka ada lorek lorekkan. Okey. Okey. Kemudian Soalan bahagian B dia kata huraikan ya. Bila disebut huraikan bermaksud menyatakan sesuatu dengan jelas ya, dengan jelas dan panjang lebar kalau bolehlah lah, Ya. dia dia bagi berapa skor? 6 skor ya, 6 skor. Jadi kita kena bagi sekurang-kurangnya lebih ya. Dua atau tiga daripada jumlah skor. ya. Sebab ada berlaku kesilapan. Ya calon memberi jawapan yang sa salah sama eh sama bukan sa salah sama betul jawapan sama dia okay. jawapan tu memberi maksud yang sama nanti kita tengok contohnya banyak okey okey kalau kita nak lengkapkan sini ya menyediakan alat dan bahan seperti seperti apa Aiman yang pertama ha kita nak lengkapkan surai, kan ni menyediakan menyediakan alat dan, dan bahan, bahan seperti bekas simen apa dia? Seperti pasti, dawai BRC. Okey, aneh pasti dan sebagainya. Kita dah nanti ke atas ni, okey? Kemudian mengukur, menanda, memotong dan memotong dawai BRC, ya. okey? Seterusnya yang ketiga kita mengikat. Ingat pastikan semua perkataan dimulai dengan kata kerja. Eh, semua dimulai dengan kata kerja. Jadi kalau kita lupa tak ada idea kita ingat apa yang telah kita. Belajar di sekolah. Ya. Semasa hmm. tiga kata empat, tiga kata lima itu kita buat... ...kita kena ingat. Maka dia akan memanggil kita, menjawab... ...dengan melakukan semua perkataan yang pemulai... ...dengan kata kerja. Kalau soalan ya. ini bagi enam skor... ...kurang-kurangnya kita bagi tujuh skor. Ya. Ha, mengikat dan membentuk dawai. Mengikat dan membentuk dawai... ...mengikut lukisan kerja. Oh, cikgu. Ha, itu keluar. Allah, Allah. <laughs> apa, ah, cikgu tekan je kat minus slide tadi. Ha, ha Mana ya? Cikgu boleh tekan dekat screen cikgu? C. Ha bagian bahagian okay. C. Kemudian? Mana ha, dekat slide yang ke? Boleh cikgu? 26. Ah ha, cikgu tekan je. Tekan guna oh. jari cikgu. Meh. Ha ah, ya. Okey. Mhm. mengikat dan membentuk kerangka mengikut lukisan kerja ya. Uh -huh. Ha okey dah seterusnya. Jadi kita memberi jawapan yang ringkas dan padat ya mm -hmm. ringkas dan padat okey soalan yang kedua ya soalan satu bentuk ya bentuk yang kedua tapi dia masih lagi berada dalam soalan satu bahagian C mm -hmm. iaitu penyelesaian masalah ya pokok besar ya tumbang di sebuah taman rekreasi ya mm -hmm. berdasarkan itu huraikan langkah kerja nyatakan dua langkah kerja bila ni sebut huraikan bermaksud yeah. menyatakan sesuatu dengan jelas yeah. ya menyatakan sesuatu dengan jelas kerja menyelenggara okey masuk kerja menyelenggara di sini apa yang boleh kita buat di sini Daniel Daniel ha bagian si pokok tumbang kerja menyelenggara ha. apa perlu kita buat ni nak ganti pokok Ada ni pokok baru ya menanam pokok pokok baru. pokok baru boleh ya selain daripada tu kita kena buat rangka jawapan ya. Kita kena Mereka. buat rangka jawapan, jawapan. ya. Okey di sini jawapan kita naklah dalam bentuk point system ya. Kita tak boleh bukan tak boleh. Kita Hendaklah menjawab dalam bentuk point system Kita tak perlu buat karangan macam bahasa Melayu Tak perlu yeah. Langkah satu buat apa, langkah dua, langkah tiga dan Seterusnya kita tengok skor bagi berapa Lapan, Lapan. Ya. Jawapan tu mesti lebih eh? Ya. Di sini ada 11. 11 maksudnya kemungkinan kita takut. Ya, kita memberi jawapan menggali lubang sedalam 1 meter darab 1 meter darab 1 meter contoh ya. Rangka yang ketiga. Ha. Saya nak bagi tip satu. Ya. Kalau kita kurang yakin dengan saiz, kita tak perlu tulis saiz tu. Okay. Ha, tak perlu tulis saiz. Kita tulis menggali lubang untuk penanaman pokok saja sudah memadai. Kerana yeah. apa? Kalau kita memberi angka yang salah akan menyebabkan kita salah. Salah. Ha? Oh, eh, oh, salah oh. eh. Ha jadi itu teknik-teknik kita nak menjawab eh. Kalau kita rasa tak berapa yakin kita letakkan poin yang keempat di sini. Untuk mm -hmm. saiz tu tadi. Jadi bermaksud dia memberi poin yang berbeza. berbeza. Jadi yang salah tadi salah lah. Tak ada masalah. Yeah. Yang betul kita dapat mar markah. markah. Tapi kalau dua-dua betul. Hmm, dapat markah Itu juga. yang dikata berulang. Berulang. Itu yang dikatakan berulang. Dia dapat satu jugalah. Kalau dua-dua betul. Yes. Mm Okey. -hmm. Eh. okay, ha, okay eh. Kemudian yang keempat. ya eh, membuang. Memasukkan sedikit. Tengok perhatikan. Semua yang di hadapan ini adalah kata kerja. Kata kerja, ya. Jadi ikutlah langkah kerja me, me menanam semula pokok, ya. Tengok. Akhir sekali menyiram. Hmm. Ha, ini Meniram. dah ada point. Akhir sekali. Ya. Akhir sekali <laughs> menyiram, ada point, eh. Ya. Kemudian, ah ha, menyediakan anak pokok. Ini biasa ini adalah markah markah yang kita kata markah percuma untuk Cah calon ya tiga empat kita dah dapat ya mm -hmm. secara percuma okey kemudian yang kedua yang yang B nyatakan dua langkah keselamatan yang perlu diamalkan semasa menyelenggara pokok tersebut nyatakan ini juga kita cuma menjawab dengan ringkas mm -hmm. ya dan jelas ya melakukan kerja dengan dengan berhati-hati contoh yang pertama ya selain daripada itu memakai pita keselamatan di seliling kawasan kerja Okey ada jawapan lain tak? Ada jawapan lain NASA? So, siapa nak tambah? Fakrullah. Allah, tak Allah. Tak payah. Tak Allah. Langkah keselamatan. Ah. Ha. pasang pita tu Memasang eh. pita keselamatan. Okey selain pada itu? Selain itu? Selain pada itu? <tuk> <tuk> ah, kain nak cuba? Ha. Siapa nak cuba? Siapa nak cuba? Ha. lagi satu tambah. Tambah kan? Ha, satu. Satu lagi memakai pakaian keselamatan. Memakai pakaian kesalah keselamatan. Tak boleh? Ya. Ha ya. Absolut ya. berlaku ya. Calon menjawab dia kata memakai pakaian keselamatan. Kemudian yang kedua dia kata memakai sarung tangan, sarung tangan. ataupun dia pakai topi keselamatan. Ya. Tapi dia memberi markah satu saja sebab apa? Sama. Sebab dia mengulang jawapan. Ya. Ini okay. adalah kesalahan salun. Baik. Kesalahan salun dalam SPM ya semasa menjawab soalan okey hmm. seterusnya kita tengok soalan bahagian C dua ya mm -hmm. soalan bahagian C ada dua soalan saja yeah. tadi penyelesaian masalah ini pun masalah juga ya ha, jadi <laughs> di sini apa dia dia nak dia nak apa dia nak buat promosi ya promosi. Ha, jadi soalan bahagian C ini adalah soalan keusahawanan. okey? Jadi kita garis perkataan, perkataan yang penting. Tugasannya, ya. Tugasannya dan uh -huh. arahan-arahannya, ya. Kita kena lihat apa yang perlu kita jawab. Dan diberi beginilah lebih kurang uh, ruang, ruang jawapan. jawapan yang disediakan, ya. Uh -huh. Okey, kita lihat apa yang perlu kita jawab, ya. <coughs> Okey, kalau disebut lakar, memasuk kita melakar uh, produk, ya. Melakar produk, maksudnya soalan ini tadi, ya. Mhm. Uh -huh. Ini ada keibad tu cikgu. Yes. Okey. Ya. Okay. Ha macam tadi pun keibad juga eh. Uh -huh. Rajah 11 menunjukkan produk simen fero yang sedia untuk dipasarkan. Ha ni kita nampak. Dia dah panggil kita untuk memasarkan produk ya. Berdasarkan rajah 11 lakar satu iklan, lakar satu iklan, iklan yang menarik untuk mempromosikan produk secara atas Lain. talian. <tuh> itu, lakaran itu mestilah mempunyai Maklumat produk, maklumat syarikat dan maklumat tambahan. tambahan. Okey, kemudian kita soalan berikutnya, terangkan dua kelebihan menggunakan kaedah promosi itu. Okey. Jadi, dia suruh kita lakarkan iklan, ya. Jadi bila kita lakarkan iklan, dia kita mesti ada saya nak bagi tip ni ada 10 tip ya untuk iklan, kita mesti ada maklumat produk, maklumat syarikat dan maklumat Tambahan. tambahan ya dan kita terjemahkan dalam bentuk pengiklanan mm -hmm. okey iklannya maksudnya kita promosi di sini maklumat produk mesti ada nama produk produk tadi produk apa ni Imran kita nak jual apa tadi Imran Simen Cimempero jadi mesti ada lah ha. gambar Cimempero okey nah, kemudian mesti ada harga Cimempero tu berapa ya ha. kemudian dia mesti mengatakan maklumat syarikat ya, dan dinyatakan dalam soalan maklumat syarikat mesti ada logo syarikat nama syarikat dan alamat syarikat kita paparkan dalam dalam iklan di sini ya kemudian maklumat maklumat tambahan diskaun jualan dan promosi dan sebagainya ya yang terbaik <coughs> baik kemudian kita tengok 10 poin ya PST ya Aa, produk ya, nama produk gambar produk harga produk okey eh syarikat ya L tu lambang N tu nama A itu alamat eh mm -hmm. syarikat okey T bermaksudnya diskaun kemudian T itu adalah tarikh promosi kemudian H cara penghantaran mm -hmm. itu selenggara ya itu mm -hmm. adalah maklumat-maklumat tambahan mungkin kita boleh kata ada uh, warranty ya yeah. ha, itu adalah maklumat-maklumat tambahan, tambahan dalam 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 pengiklanan ya. Jadi maklumat-maklumat ni mesti kita nyatakan dengan jelas dan diwarnakan. Hmm. Ya, dan diwarnakan. <coughs> Baik, seterusnya dia menyatakan dua kelebihan kita bagi tahulah ya, memberitahu secara meluas, maklumat disebar dengan cepat, menggunakan belanja yang murah dan sebagainya ya. Ya. Yeah. Okey, soalan yang kedua masih lagi dalam uh, keusahawanan. Ya. Hmm. Tadi dia suruh buat iklan. Yang ini bagaimana soalan berkaitan dengan promosi. Ya, promosi, promosi jualan. Ya. Promosi jualan, biasa sebenarnya kita ada empat kaedah promosi jualan. Ya. Empat kaedah promosi jualan. Kalau pelajar saya, Daniel. Daniel, Daniel? macam mana kaedah empat kaedah promosi jualan kalau nak cepat ingat? Pro-pub ikan langsung. Ah, ha. Pro-pub iklan langsung hmm. ya. Ha, jadi dia minta tiga je ya. Dia minta tiga saja ya. Dia kata terangkan tiga kaedah promosi. Kemudian nyatakan dua kelebihan berniaga. Kemudian dan akhir sekali nyatakan dua contoh khidmat selepas jualan ya. Kita nak beri jawapan dalam bentuk poin, hmm. ringkas, padat. Okey. Okey, di sini tiga kaedah promosi yang sesuai. Jawapannya dalam bentuk point system. Ya, jawapan lebih 2 3 daripada jumlah skor ringkas dan padat. padat. Semua soalan ya, semua soalan esei mesti jawapannya ringkas dan padat dalam bentuk point system. Mm -hmm. Ya. Okey. Kemudian kita ada pengiklanan ya, promosi yang pertama, promosi yang kedua kita ada jualan langsung. Dia ada promosi yang ketiga, jualan <coughs> promosi jualan, hmm. ya. Okey. Kemudian kita nyatakan sebab apa dia kata ter terangkan, ya. Bila terangkan tiga bermaksud ada tiga Satu... Dua... tiga, tiga. ya. Tiga. Dan setiap fakta mesti ada Mulayan. mesti ada penerangannya. Penerangan. Penerangan, hmm. ya. Satu fakta satu lagi penangan satu markah. Jadi dia ada enam skor eh kalau kita nak untuk takut yang salah tadi satu kita buat bagi dua eh. mm -hmm. Jadi ada backup lah kalau kita berlaku kesilapan. Eh. Kemudian yang B nyatakan dua kelebihan niaga di pasar eh. Kita jadi ini secara umumnya eh secara umumnya kita ketahui setiap promosi ni ada kelebih kelebihan mm -hmm. eh. Ada kelebihan masing-masing uh, daripada keadaan promosi uh, barangan ini eh. Kemudian yang ketiga C ya nyatakan dua contoh khidmat lepas jualan ya. Contoh yang pertama pengantaran percuma, menyelenggara penyelenggaraan percuma selama sebulan. Macam tadi saya cakap mungkin kita boleh bagi warranty. Yeah. Ha, ya. Ha, itu di antara jawapan-jawapan pilihan-pilihan yang kita boleh beri ya. Jadi untuk promosi nota paling lingkas, inilah yang paling yang perlu pelajar-pelajar hafal macam tadi kita perlu kena hafal formula-formula. Mm -hmm. Ya ini di antara perkara-perkara yang perlu kita hafal iaitu ini yang dikata tadi tadi menerangkan kaedah promosi ada empat... Mm -hmm. eh. Dan ini adalah kelebihan-kelebihannya -kelebihan tadi. Ya. Yeah. Eh. Kita tengok kadang-kadang benda ini nampak macam sah sama ya. Eh. Pelajar selalu keliru benda ni. Yeah. Ha, jadi sebab tu saya highlightkan perkara ni, ambil perkara ni nota ni hafal. Eh, mm -hmm. Cuba hafalkan. Okey. Yang mana ia akan berguna untuk kita bawa ke dalam kertas perpisahan. Mm -hmm. eh, jadi sebenarnya kita dah habis kita bincangkan berkaitan dengan soalan-soalan uh, -soalan, MPB landscape dan nursery ini bahagian A, bahagian B dan bahagian C, C ya, yeah. bahagian C untuk soalan ini. Jadi tiba kita nak buat rumusan ya. Yeah. Rumusan ini perkara ini amat penting pelajar kena tahu ya. Pertama bahagian A ya. Tanda dan garis kata kunci, stimulus arahan dan tugasan. Ya, pastikan peruntukan masa yang sesuai ya. Untuk soalan bahagian A kita ada 10 soalan ya. Kita ada 10 soalan, satu soalan ada 5 minit kemudian menjawab perpandukan jumlah skor ya. Kita tengok bahagian B dan bahagian C membuat rangka jawapan ya eh, kita buat rangka jawapan kemudian dalam bentuk fakta untuk memastikan semua fakta penting dikumpul sebelum memulakan jawapan memastikan peruntukan masa sebanyak 20 minit untuk soalan bahagian A untuk satu soalan hmm. ya bahagian B eh, bahagian sorry bahagian B dan bahagian C 25 minit untuk satu soalan okey seterusnya Menjawab berpandukan jumlah skor. Jika terdapat lima skor, sila beri jawapan lebih daripada lima. Ya? Kita bagilah hmm. enam ataupun tujuh. Okey, kalau kita lihat analisis soalan. Okey, soalan ni umpama umpama bintang di di angkasa. <laughs> ya? Yeah. Umpama bintang di angkasa. Jadi pelajar tidak ada pilihan. Pelajar kena tahu semua tajuk. Hmm. Ya, pelajar kena tajuk, tahu semua tajuk. Okey, walau bagaimanapun kita boleh klasterkan dia. Hmm. Ya, kita boleh slot-slotkan dia. Soalan satu hingga empat. Ya. Amalan kerja, langkah keselamatan, EDK. Langkah kerja menyediakan bahan, tanaman dan medium. Ha, ini semua benda-benda yang ringkas. Ya. Yang mudah. Kemudian soalan lima hingga sepuluh. Ya. Langkah kerja membiak tumbuhan secara sek, esek. Langkah kerja menanam tumbuhan dalam pasu ataupun atas tanah. Ya. Langkah kerja penyelenggaraan Penyelenggaraan tumbuhan dalam pasu atau tanah yang ini reka bentuk lanskap. Eh? Ha, ini reka hmm. bentuk lanskap. dan akhir ini adalah kerja simen tero. Okey, ini soalan bahagian A Eh? Bahagian A e ini soalan objektif. Soalan objektif ini bermaksud <coughs> jawapannya hanya ada satu saja. Hmm. Maksudnya betul atau salah. Betul <coughs> atau salah Eh? Ha. Okey. Soalan bahagian B, soalan satu, dia akan tanya berkaitan dengan membiak tumbuhan secara sek ataupun esek. Okay. Kemudian menanam dalam pasu atau atas tanah. Ya. Soalan yang kedua, proses mereka bentuk laskar. Ya. Soalan jawapannya. Jawapan ni, ini jawapan. Jawapannya ada dua saja. Sama ada pelan konsep ataupun pelan induk. Ya. Kalau nak tahu lagi tu, sebelum ni mesti ada pelan, pelan buih. Pelan buih, dia tak ada jawapan. Dia soalan. Soalannya pelan buih, jawapannya pelan konsep. Soalannya pelan konsep, jawapannya pelan... Indo. Indo. Itu saja. Okay, ha, jadi, kita kena apa ni? Kadang-kadang eh, hmm. pelajar silap. Keedah menjawab saja. Ya, bila disebut pelan konsep, mesti ada laman. Dia tak tulis laman. Hmm. Bila sebut pelan Indo, dia simbol, dia tak label. Jadi, menyebabkan pelajar hilang banyak, banyak Marka. markah. Eh? Okay. Seterusnya... Soalan ketiga bahagian B ya keusahawanan mengira kos produk ya, iaitu kos bahan kos upah kos sampingan kos mulaan keuntungan dan harga jualan ataupun mengira kos perkhidmatan ya menyelenggara kos upah dan sebagainya ini adalah soalan-soalan yang yang biasa ditanya dalam setiap soalan bahagian B ya mm -hmm. Dan soalan okay. bahagian C Ya, yeah. soalan yang pertama biasa soalan menyelesaikan masalah. Macam tadi pokok tumbang. Uh -huh. Apa nak buat? Kita kena tahu. Kita kena hafal cara-cara menyelenggara. Jadi tajuk menyelenggara ni kena mesti ada dalam kepala. Kepala ya. Yeah. Menanam tumbuhan dalam pasu. Ya. Yeah. Atau atas tanah dan macam tadi dia tanya soalan semen di sini akan keluar soalan melakar. Uh -huh. Ya, yeah. Me melakar. Soalan dua, kaitan dengan keusahawanan juga. Tapi dia lebih kepada promosi. ya, Lebih kepada promosi nak melariskan produk jualan mereka. Sama ada membuat pengilanan ataupun bagaimana langkah-langkah untuk kita melakukan promosi jualan. ya. Mm -hmm. Jadi... Okay. Hmm, tu dia nampaknya cikgu dah, sampai... dah, rumuskan semua. Yes. Ha sebelum itu bolehlah kita nak tanya dulu anak murid cikgu ada soalan tak yang nak tanya cikgu? ini kira peluang keemasan ni untuk tanya masuk TV ni. Ha ada soalan nak tanya tak? Ha tak ada eh. Nampaknya semua dah faham. Alhamdulillah cikgu nampaknya memang semua ni dah bersedia lah exam nanti. Ya. Jadi mungkin kalau cikgu ada pesanan ataupun kata-kata semangat kepada mereka yang nak duduk SPM pada 22 Mac nanti untuk mengambil subjek ini dipersilakan cikgu. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya sebagai guru hari ini ya saya mewakili rakan-rakan saya sebenarnya guru-guru di Semenanjung Malaysia ini. Jadi saya menyatakan teknik saja uh -huh. ya. Dari segi konten, kandungan, kandungan pelajaran ada di di sekolah. Nak dapat detail tanya guru-guru kamu. Kamu ada masa 2, 2 minggu lagi untuk kita membuat ulang kaji bersama-sama guru di di sekolah. Jadi gunakan masa ini ya. Gunakan masa yang terluang ini untuk kita membuat ulang kaji bersama guru dan rakan-rakan kerana kita belajar dah hampir 18 tahun Betul. kita jangan sia-siakan masa yang telah kita gunakan ini. Ya. Jadi kerana tinggal lagi 2 minggu maka kita naklah terus berusaha supaya kita mencapai kejayaan keredaan Allah di dunia dan di akhirat itu saja perkenalan daripada ya, saya. Ya itu dia. Terima kasih banyak cikgu atas kata-kata semangat untuk para pelajar yang akan menduduki subjek landscape dan nursery. Uh, tak lama je lagi 22 Mac. Terima kasih cikgu sudi meluangkan masa dan ilmu yang cikgu berikan hari ini. Juga terima kasih kepada pelajar dari SMK Batu Laut Tanjung Sepat Selangor iaitu uh, Muhammad Hafiz, Faris Daniel, Muhammad Iqmal, Muhammad Amirul. Ah uh, boleh lambai dekat kamera. Satu Malaysia tengah tengok ni. <laughs> Dan dua lagi pelajar dari SMK Subang, Sya'alam Selangor, Muhammad Wajidi dan juga Muhammad Khairul Aiman. Terima kasih banyak-banyak. Kak Wani doakan agar anda semua berjaya memperoleh markah yang cemerlang dan buatlah ibu bapa anda bangga serta cikgu anda bangga dengan kejayaan anda. Ha, ini dah 18 tahun belajar ini. Tinggal lagi berapa minggu untuk duduk satu hari tu je untuk menentukan apa orang kata skor yang anda telah pelajari selama 18 tahun ini. Jadi itu sekian sahaja daripada kami dan terima kasih kepada semua yang menonton Road to Success. Sebelum itu, saya nak pesan juga untuk sentiasa patuh SOP, pakai hand sanitizer, basuh tangan pakai belitup muka dan paling penting, jaga penjarakan sosial. Sekian sahaja dari saya, Waini Keri hanya dalam Road to Success SPM 2020. Jumpa lagi. Bye-bye. Buat anak kami, Muaz bin Nasrul Hadi Umi dan ayah mendoakan agar Muaz dapat menjawab peperiksaan dengan baik Dan dikurnikan dengan idea dan ilham ketika menjawab Serta rakan-rakan Muaz di SMK Bukit Kapar Kelang All, the best. Tak lupa buat anak murid saya di Sam Nurul Iman Bi Taufik Wan Najah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya Nur Zakiah binti Kamarudin Ibu kepada Nur Fatihah binti Adnan dari Sekolah Menengah Teknik Tunku Abdul Rahman Putra. Saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada anak saya yang sedang menghadapi SPM pada tahun ini. Buat yang terbaik, ibu yakin Fatihah boleh. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum.